Ali Cashes. Eh, mana Grab ni? Ya tak ada lagi tunggu ni. Dah lah panas ni. Aduh. Nama tak nak sebut dia apa. Betapa ku cinta padamu. Eh, ada tenu bagai molek ni. Aku terakhir cari. Ah, itu dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak tunggu siapa ni? Saya tunggu Grab. Saya nak balik rumah. Oh, balik rumah. Rumah awak mana? Rumah saya kerja Jepun ni je. Oh, kerja Jepun. Aku betul lah. Sebab saya pun pergi airport lah ni. Jadi, jumlah saya tahu. Ish, biarlah. Masih lah. Tak apa, suruh sini saya bukan jahat. Jumlah. Tak apa, saya hantar betul-betul depan rumah awak. Jom lah. Jom. Janji. Ha, janji betul. Mana rumah awak? Oh, besar juga kan? Siapa? Awak, terima kasihlah untuk turun atas saya. Kalau awak tak atas saya, tak tahulah bila saya boleh balik. Oh, sama-sama. Tak kisah pun sebab saya pun ada banyak gepok juga. Hari ni saya tolong awak. Esok lusa, awak tolong saya pula. Cinta kita memang tidak semudah yang dibayangkan. Ya, awak. Saya nak minta nombor awak boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Tapi telefon saya duduk Kedah. Beki. Tak boleh awak bagi nombor dulu nanti telefon awak siap. Terima kasih. Nanti awak boleh lah. Okey. Tak apa, saya masuk dulu dah. Alright. Okey, ketemu dia. Okey. Bye. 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 Sebenarnya saya memang saya tak sangka lah boleh tubik dengan awak ni. Tapi saya nak tanya awak semua. Awak tubik ni saya ni. Gewe awak tak marah apa? Gewe. Saya tak ada gewe lah. Eh. Tak mungkin lah awak. Orang secantik awak ni. Seayu awak ni. Tak ada gewe. Saya tak percaya. Saya tak percaya. Ngarut lah awak ni. Tak apalah awak odai. Oh, odai. Tak apa odai. Waiter. Senyum tawamu. Riak wajahmu. Awak ada gapo? Ajak saya mari tempat-tempat gini. Awak tak ingat apa tempat ni? So? Ke tempat ni bu. Tempat kita cipta kenangan masa berpulang-pulang.
Awak ajak saya semata-mata untuk mari tempat gini. Eh, saya banyak hijau lagi kamu. Hei. Bapa awak lain? Lain kan, no? Kalau awak tengok dulu saya lagi tu. Lagi tu saya lah ni pun. Rasa awak je tu. Sedang awak bubuh lah. Tak macam dulu. Bubuh lagi mana? No, saya lagi ni ya. Rasa awak je tu. Tak habis-habis dengan awak. Dengan rasa air dia. Tak apa lah. Suka hati awak lah. Sakit-sakit. Aku kan mencoba. Jap. Eh, muka awak ni saya pernah tengok lah. Macam familiar. Familiar? Oh. Maksud awak? Maksud saya? Adalah saya tengok mana-mana tu. Awak ni pelakon ke? Bukan saya lah. Eh, ya Allah, dah lah. Pelakon. Saya. Tapi, daripada jauh saya tengok awak saat ni, terdetik hati saya. Saya nak sayang awak, boleh ke? Awak siapa nak sayang saya? Halo, nanti awak kenal lah hati budi saya lewat mana. Boleh deh? Deh? Ha, nombor awak berapa eh? Awak. Okey, masih. Saya pergi dulu deh. Okey, masih. Masih deh. Deh? Deh? Saya masih deh. Yes. Jom. You. Eh, ini siapa? Nombor tu siapa? Eh, aku tak kenal lah mu. Mu cari siapa? Apa hati mu tak kenal aku? Eh, mu cari ke apa kan? Lepas ni aku tak terdengar dah mu kacau ke lah. Kalau aku dengar kau lagi siap, berhenti. Jawab. Dari kamu yang belum juga kamu.